بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا Allahumma faqihna fi din wa 'allimna ta'wil. Allahumma mazidna 'ilma amma ba. Alhamdulillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan rahmat dan limpah kurnia kita diberikan lagi kesempatan untuk temu dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan pertemuan kita mendapat rahmat dan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Hari ini kita melihat pada muka surat 177. Ah perkara yang ke-16 iaitu membaca tasbih di dalam sujud. Berdasarkan hadis-hadis yang lalu mengenai bacaan-bacaan bacaan semasa rokok disunatkan membaca tasbih di dalam sujud tiga kali seperti berikut Subhana rabbiyal a'la Maha suci Tuhanku yang maha tinggi daripada segala sifat-sifat kekurangan ataupun subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Maha suci Tuhanku yang tinggi yang maha tinggi lagi segala puji-puji yang layak baginya sembahyang sebagaimana yang diterangkan ialah mi'raj. Ha, jadi sembahyang ni mi'raj. Apa maksud mi'raj iaitu naik. Ya? Ha? Mi'raj maksudnya maksudnya naik. Yang mendekatkan seseorang mukmin dengan Tuhannya. Ha, yang mendekatkan seorang mukmin dengan dengan Tuhannya. Untuk bermunajat menghadap dan merayu dengan sepenuh-penuh ikhlas khusyuk dan khuduq dan khusyuk lebih-lebih lagi apabila orang-orang yang sembahyang itu sedang sujud. jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah mana bila kita sebut sembahyang ni ialah seorang itu bermunajat dengan Tuhan, ya bermunajat dengan Tuhan. Jadi bila dia bermunajat mana antara makhluk dengan khaliq makhluk dengan dengan khaliq jadi bila bila kita ni bermunajat dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka perlulah ada sifat-sifat yang yang perlu dihiaskan kepada orang yang bermunajat yang pertama ikhlas ha kerana ikhlas ni dia menjadi intipati kepada kepada ibadat seseorang kan mukhlisi lahuddin. orang yang ikhlas di dalam di dalam agama. Jadi apa-apa ibadat pun sumbernya ikhlas. Tak ikhlas, makna kita punya ibadat menjadi sebab tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada ikhlas, maka sifat-sifat sebagai seorang hamba bila bermunajat khudu' dan khusyuk. Merendah diri dan tenang. Ha, orang bila dia bermunajat ni dia kena dia kena tenang. Kodok ni merendah diri. Mengaku sifat kekurangan. Bila sujud rasa rendah diri bahawa eh, kita ni kurang. Bila kita meminta dengan Allah, kita rasa kita sangat-sangat memerlukan pertolongan Allah Subhanahu SWT. Kan? Ha, jadi dengan sebab itu, mesti ada sifat kodok. Ha? Eh? Khusyuk. Khusyuk maksud apa? Maknanya bila kita semayang kena tenang. Tenang iaitu dari sudut ha, jasmani dan rohani. Ha, bila kita bermunajat dengan Allah, kita semayang dengan... Ha, kerana ada orang yang semayang dia tak tenang. Kan? Semayang kelang kabut dia. Sampai pateha pun tertinggal. Kan? Ha, jadi maknanya dia semayang tu dan dia masuk tu keadaan dia tidak tenang. Dia tidak khusyuk. Ha, jadi sebab... Ha, itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kita di antara orang semayang ni bila dia semayang ha, dilarang dia apa? Ha, waktu yang mengantuk, waktu yang terlalu kenyang, nak waktu panas yang bersangatan, nak. Ha, sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana satu ketika ha, dia ha, apa? Ha, tertidur Sehingga semayang subuh dia tak bangun ha, Dengan sebab tertidur ha, Jadi Rasulullah Bila matahari dah naik Panas padang pasir Lalu Rasulullah SAW meneruskan perjalanan Untuk sampai kepada satu tempat yang teduh Ada pokok-pokok ha, -pokok, Yang mana Rasulullah SAW berhenti kat situ Lalu semayang ha, Maksudnya tempat yang Allah SWT menyebut di dalam Al-Quran Qad aflahal mu'minun Allazinahum fi salatihim khashi'un Beruntunglah atau berjayalah orang-orang mukmin, Iaitu orang yang khusyuk dalam sembahyang Maknanya khusyuk ni tenang Sebab tu Rasulullah SAW ketika tengok seorang lelaki dia sembahyang Dia sambil-sambil mengurut janggut dia Dia kata kalau sekiranya tenang hatinya Maka tenanglah tenanglah anggota dia Ha ah, dia semayang dok urut nak. Ha, kan macam sifu lah sifu sifu. Nah ha, gitu. Ha. Ah. Jadi mana boleh? Nah, ha, bab tu khusyuk dituntut. Kan? Ha? Lebih-lebih lagi apabila seorang yang semayang itu sedang sujud. Ha sedang sujud kan. Ha jadi bila kita sujud tu sebabnya persiapan bila kita nak semayang tu tuan-tuan sebab tu persiapan penting. Kan? Ha? persiapan dari sudut zahiriah maupun batiniah. Tempat semayang nak ambil kira. Sebab tu bersih semayang. Bila kita semayang ni mengambil kira daripada tiga sudut aspek kebersihan. Pertamanya bersih pada tempat. Bersih pada pada mak pakaian. Bersih pada hati. Kadang, Kadang kita semayang hati kita bersih. Asal kita semayang ni bersih hati kita. Tak? Ya ha, kita punya pakaian bersih. Tapi bila kita semayang tengok situ kan, ha, macam-macam ada, tahi cecak ada. Jadi tak khu, tadi tadi tak bersih. Hati kita tak bersih. Alamak, ai, tahi cecah punya depan ni. Jadi daripada bersih tak bersih. Ha, dia begitu. Dia mengganggu tu. Ha? Dia mengganggu maknanya ha? menghilangkan kita punya khusyuk. Batu bila kita semayang, nak semayang, persiapan tu adalah penting. Nak kan Persiapan nak semayang ni penting. Kita jangan semayang-semayang Kita semayang dalam keadaan kita punya rumah tu, Ya Allah. Macam-macam ada. Spender ada kat sana, sini ada. Tak? Semayang Allah. Macam-macam tengok. Kan? Rata dia toleh Daripada ujung sana, ke ujung sana. Ha. Jadi maknanya, Sembahyang ni tuan-tuan, Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Dia menuntut kepada persiapan orang nak semayang ha, Bukan kata semayang ni asal boleh angkat tangan Rokok sujud lepas dah Tak? Ha, menuntut kepada kita ni Sebab bila kita nak semayang Menghadirkan maksud Khuduk dan khusyuk ni adalah ha, Yang akan menghasilkan Bila kita ibadat ikhlas Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ha, jadi itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia semayang maknanya dia khusyuk. Dia khuduk dan Rasulullah sampai kepada satu makam bila dia ikhlas, bila dia khusyuk, dia khuduk, maka Rasulullah akan sampai ke makam yang disebut sebagai makam syuhud. Kan? Ha, makam musyahadah. Ha, itu makam musyahadah ni mana bila dia semayang dia lupa semua benda. Kan? Ha, jadi ini ha, kita kita belum sampai kepada makam musyahadah lah. Kan? Khus khusyuk pun belum. Khuduq pun belum. Kan? Ha, ikhlas pun kira separuh-separuh lagi. Kan? Ha, jadi kita belum sampai. Sebab kita semayang nak sampai khusyuk ni payah. Nak? Nak dapat khusyuk ni payah. Nak tenang. Kadang-kadang harakat kita, perbuatan kita luaran tenang. Tapi hati pula tak tenang. Kita semayang macam-macam bunyi. Tengah-tengah semayang. Ha, ha? Pak Bila punya handset bunyi, bunyi Bila larut malam Kau tak tenang Nak Pak Bila pula jenis 60-an ni orang kan? Lagu yang dia angkat semua 60-nya kan? ha, Jadi kita pun jadi tak tenang ha, Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah eh? Nak tunjuk pada kita ni Semayang ni bukan setakat kadar semayang je Tapi menuntut persiapan-persiapan eh? Bila kita nak mendirikan solat Maka hakikat ini diterangkan di dalam hadis yang berikut An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunul abdu ha aqrabu ma yakunul abdu Min rabbi wa huwa sajidun ha? fa aksiru ha? fa aksirud ha? du'a riwayat Muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hadis diriwayatkan Abi Hurairah radhiyallahu eh, an telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehampir-hampir seorang itu kepada Tuhannya. Eh, makna dia kata apa? Ah ha, aqrab. Ha, makna sehampir-hampir. Ya, ha, qaraba, yaqribu aqrab. Makna akrab ni kalau orang kata ini sahabat akrab saya mana apabila sebut sebab akrab ni dia memang paling baik sekali. Kalau orang kata kalau kita kata Ini sahabat akrab saya. Oh ini memang pergi mana pun dia ada lah kan. Ha, kecuali kalau dia masuk dalam dalam liang lahat dia dia tak ada. Kan? Itu pun kalau dia boleh ikut dia ikut. Ha tak. Mana ini memang akrab. Sebab akrab ni memang makna memang kuat sungguh. Macam Rasulullah dengan Abu Bakar tu dikatakan sahabat akrab memang mana-mana pergi Rasulullah eh, Rasulullah di situlah ada Abu Bakar. Ah ha, jadi kita ni tuan-tuan muslimin dan muslimat ni yang dirahmati Allah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrabu ma yakunu abadu. Ha maknanya sehampir-hampir seorang itu kepada Tuhannya. Makna uh, masa yang paling dekat. Ha uh, masa yang paling hampir. Ha uh, seseorang so, itu dengan Tuhannya, dengan Khaliknya, iaitu apa? Ha, dia kata wahwa sajidun ketika mana waktu dia orang sujud. Ha, waktu sujud adalah waktu yang paling hampir ha, Tuhan kepada hamba dia. Maka Rasulullah kata apa? Faaksiru, faaksiru doa banyakkanlah berdoa. Ha, kita banyakkan berdoa. Waktu sujud kan? Ah ha, sujud kalau kita nak berdoa jangan jalan dalam bahasa Melayu pula kan kita doa dalam hati kita lah ya? ha, tanpa ada gerak lisan kan ha jadi kita bacalah yang susunannya sel kita baca subhana rabbiyal a'la eh subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ala. Ya? Ha, subhana rabbiyal a'la ha subhanakallahumma wa bihamdi allahumma ighfirli ataupun apa ni ah ha, membaca Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura fi lisani nura fi fawqi nura kan seperti mana yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sembahyang tahajud kan surah sujud dibaca tu ataupun kita baca subbuhun quddus rabbul malaikatu waruh kan ha, kalau masuk pada malam ni sya'ban, Syakban Rasulullah sujud dia ada bacaan lain lagi ya, ada bacaan yang Rasulullah baca kan Ha, jadi ini tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah nak menunjukkan apa? Boleh kita berdoa eh? ha, dengan apa? Doa-doa yang warid daripada Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ambillah doa-doa yang Rasulullah ajar kan. Buka nak nak, nak tengok doa-doa ni, kita buka dalam kitab Al Azkar Imam Nawawi. Imam Nawawi telah meletakkan di dalamnya ha, berbagai-bagai doa ha, ketika mana Rasulullah sembahyang, waktu sujud Rasulullah baca apa. Kan? baca kan ha jangan beli maknanya majalah sport aja kan belilah apa ni ha buku ni kan ha buku al azkar imam nawawi tak banyak ha harganya murah kan ha jadi maknanya kita boleh pakai lama kan kita nak beramal tu belum tentu dapat beramal eh ditegaskan lagi di dalam hadis yang berikut an ibn Abbasin radhiyallahu anhum قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فاما الركوع فعظموا فيه الرب فيه الرب واما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقام فقام فقومن ان يستجاب لكم رواه رواه المسلم daripada Ibnu Abbas radhiyallahu عن... an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda fa ammar ruku adapun ruku maka dia kata fa azzimu fihi rabbi maka engkau agungkanlah engkau muliakanlah kau besarkanlah Tuhan eh? Ha? ha, padanya ha. kau agungkanlah mana sebut pujian yang mengagungkan waktu kita sebut subhana rabbiyal azim Nah, subhana rabbiyal azim. Nah, ha, nah, kita memuji, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Ya, eh? ataupun subhana rabbiyal azimi wa bihamdi ataupun kita mengatakan subbuhun kudus rabbul malaikatu war ruh. Mana ini semuanya? Kan? Yang yang doa-doa yang tasbih yang membentuknya ialah eh, kerana nak mengagungkan Allah Subhanahu wa taala mentakdiskan Allah Ta'ala dari sebarang penyerupaan dengan makhluk. Ha, jadi itu kita sebut. Sebut. Ha, maka dia kata apa? Ha, Fa'azimu fihi rabbi. Wa amma sujudu. Ada pun sujud. Maka hendaklah kamu. Fajtahidu fid du'a. Berusaha lah. Ha, berusaha dengan bersungguh-sungguh. Pada membanyakkan doa padanya. Ha, Kan? Ha, doa padanya banyak-banyak. Ha, tapi kalau kita semayang, tuan-tuan, kita kena ingat. Nak? Walaupun hadis ni, hadis sahih, hadis Bukhari Muslim. Kalau kita semayang ni, tuan-tuan, bila kita semayang berjamaah, kita jangan ikut kita. Nak? Kita nak sujud sampai orang sampai bagi salam. Kan? Tak boleh. Ha, kalau kita semayang berjamaah, wajib kita kena kena ikut fakabar imam fakabar makmum makna imam takbir patu kita takbir ha, kita tak boleh nak sujud lama-lama kalau kita semayan seorang diri ya ha, nak semayan seorang diri kita nak sujud sampai pagi pun tak jadi masalah kan ha, bagi imam dia nak sujud lama-lama dia kena jaga maslahah makmum nak Ha, dia nak sujud lama-lama. Dia makmum, dia kena tengok dia masalah makmum. Makmum semua dah ada tiga serangkai. Kan? Kau sujud lama-lama, memang dia lama tu hilang lah, Kan? Tak bangun-bangun lah lepas tu. Bangun-bangun gelak -bangun gelap mata. Kan? Ha, ada yang mati syahid banyak belakang. Kan? Ha, jadi maknanya, kita kita kena tengok. Kan? Kena tengok suasana. Imam walaupun dia kuat, walaupun dia muda, dia boleh sujud lama, tapi dia kena raikan orang, orang belakang dia. Itu baru tandanya ada ilmu. Ah, bab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia cukup takut dua perkara menimpa kepada umat dia. Nah, dua perkara yang paling Rasulullah takut menimpa umat dia iaitu orang alim yang melanggar hak Orang alim kalau dia melanggar hak habis. Hak apa? Hak Tuhan dia. Ha, semua main pakai halal, ni halal, ni halal. Ya, ni ini boleh, ni boleh. Ya, dia orang alim. Dia membolehkan sesuatu yang yang menjadi hak Allah. Allah Taala kata ni haram, dia kata ni halal. Ni Rasulullah cukup bimbang. Kan? Ya, itu yang pertama. Yang keduanya Rasulullah cukup bimbang Orang jahil Dia beribadat Kalau dia gairah beribadat Tanpa ada ilmu Oh ni Rasulullah cukup bimbang Dia jahil Tapi gairah beribadat Sujud sampai tak bangun-bangun Rupa tertidur Oh tu gairah tu Baca lama-lama dah Rokok lama-lama dia tak ada ilmu, dia semayang Kalau dia semayang berjamaah pun dia buat macam tu Kan? Rasulullah cukup bimbang. Orang-orang ini kalau dia jahil, dia tak ada ilmu tapi gairah beribadat. Sebab tu kita jangan tuan jangan tengok maslahah bila nak semayang, nak jadi imam. Tengok dulu maslahah makmum. Sebab tu sunnah kita ni bila semayang, ha, eh, disuruh kita pusing belakang. Kan? Ha. Kita bukan pasang CCTV kat belakang. Letak monitor kat depan. Tak, ha, tak ada. Kita bukan rasul. Rasul dia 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 tak payah pusing dia boleh tengok keadaan belakang seperti mana depan. Kan? Mana transparent, tak nak boleh tak payah pusing. Kita tak perlu. Kita kena. Kita kena pusing. Sebab itu merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ajar suruh tengok dulu daripada hujung sana tengok sampai hujung sana. Oh ini mantap. Ini kena baca surah Yasin ni. Ha, tu dia. Kan dia tengok, wah ini semua kuat-kuat. Mana kalau Yasin pun tak apa. Tak. Ini nampaknya sampai hujung. Wah, ini inna ataina ni. Ha. Maknanya tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ni nak ibadat ni ilmu ni, ilmu. Tak ada ilmu susah. Kan? Sebab tu disuruh kita belajar. Syarat belajar apa? Datang, duduk, dengar. Kalau datang, duduk, tidur, tak dapat. Kan? Sebab tu, tu syarat ilmu. Ha, dah duduk dalam majlis ilmu pula, dah datang mengaji lah. Dia mesti lama, rajin, yakin. Ngaji datang satu hari, tiga bulan selepas tu. Kan? 3 months ago. Wah, mak ai. Maut. Baru muncul balik. Kan? Muncul pun tengok pakaian dah biru dah. Sebab dah masuk PH. Ha. Tuan, muslimin dan muslimat. yang dulu. dulu sebelum datang jalur gemilang. Ha, datang sekali-kali bertukau. Ha. Tuan, tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kan? Sebab tu kita ni ha, ya, dat, Mengaji syarat dia apa? Ha? Mesti rajin. Kan? Rajin. Tak rajin tak boleh. Ulama-ulama dulu tu kita tengok. Kerana dat datang nak mendengar satu hadis ni. Walaupun hadis tu telah dihafal. Ketika mana dia mendengar satu orang ulama lain. Yang duduk di Mesir. Dia duduk di Madinah. Dia datang tu semata-mata nak dengar hadis kawan tu je. Ada tak sama ke hadis yang dihafal dengan kawan tu hafal. Datangnya jumpa Dah habis dengar balik Sedangkan perjalanan dia tu berbulan-bulan Kerana nak mendengar satu hadis Makna rajin tuan-tuan Rajin kan? Kita bawa buku pun malas Tapi bukan orang sini tuan-tuan nah. -tuan. Ha. ha. Ni contoh kan? Ha, contoh kan? Ha, Jadi kita kena ingat Ha, jadi maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa ha, wa amma sujud ha, fajtahidu fi doa maka bersungguh-sungguh lah kau minta. Kalau kau berdoa, kalau semayang seorang di kau bermunajat dengan semayang sunat pada waktu malam, kau sujud mintalah dengan Allah Taala dengan bersungguh-sungguh. Kan? Ha, Kenapa apa? Hadis menyebutkan bahawa dia kata aqrabu ma yakunu abdul min eh, eh, min rabbi wa huwa sajid ha? waktu yang paling akrab paling hampir lagi tuhan kepada hamba-Nya waktu dia sujud ha oh. ay yustajab lakum dan kerana pada saat yang demikian itu adalah layak untuk dikabulkan doa permohonan kamu waktu sujud itulah waktu yang paling ha, maknanya ha, mudah untuk doa seseorang dikabulkan oleh Allah. Paling mudah. Kenapa tuan-tuan? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Allah Ta'ala menjadikan raksun ni, kepala kita ni adalah satu ha, maknanya anggota juzuk badan yang paling mulia. Kalau dia berjalan ni mesti lewat atas. Mana? Ha, ha, dia kalau berjalan kepala ni mesti di atas. Satu ketika ketika mana dia berharap kepada Allah Berharap kepada Tuhannya Dalam sesuatu perkara dengan satu masalah Dia menurunkan satu perkara Juzuk yang paling tinggi duduk je Dia turunkan pada tempat yang paling hina sekali Tempat yang dipijak orang Yang diduduk orang Yang di, dia balingkan orang atasnya Berbagai-bagai diletakkan Tuan-tuan bayang tak? Nak? maknanya Allah Taala malu dengan kita tu. Ha dijadikan satu tempat yang mulia, tiba-tiba diturunkan pada tempat yang bawah, tempat yang paling hina pula. Kan? Tempat yang paling hina kerana tempat tu dipijak orang. Ha jadi dengan sebab itu tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah layaklah. Ha adalah maknanya ha waktu yang paling maknanya besar harapan Seseorang bila dia minta dengan Allah, Allah Taala tak tolak. Ha jadi ni kita kena ha kita kena tengok tuan-tuan eh. Ya ini setelah membaca tasbih yang disunatkan membacanya dalam sujud seperti yang diterangkan dalam hadis-hadis yang lalu, berdoalah dengan bersungguh-sungguh, ya, memohon apa jua yang dihajati atau berdoalah dengan doa-doa yang pernah dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sujudnya. Kerana berdoa di dalam sujud adalah makbul. Ha, ini kata pengarang. Jadi kita nak tahu apa yang Rasulullah baca dalam sujud. Ha, nanti balik tengok dalam kitab al azkar Imam Nawawi. Maka kita akan dapati di sana berbagai-bagai doa yang Rasulullah baca ketika mana sujud. Ambillah. Ha, kalau kita ha, tak hafal lagi hafallah. Kan? Ha, Mudah-mudahan ha, selepas-lepas ni kita boleh baca. Ha, kita boleh baca doa-doa itu. Keistimewaan yang diberikan ini adalah kerana sujud itu melambangkan kepatuhan seseorang kepada Tuhannya Iaitu Allah Rabbul Alamin Kan? Ya? Dalam pada itu doa sama ada yang dipohonkan dalam semahyang atau di luar semahyang Ada adab dan peraturan Tapi kita ni tuan-tuan bila nak berdoa adalah kena ikut eh? Ya? ha, Dia kena SOP dia kena ikut betul Nak. Ha, jangan main pakai hentam je ya? Kita hendak kita kena ikutlah dia punya syarat-syarat kan. Ha, prosedurnya mesti ni mesti ikut. Kan? Ha, tata caranya mesti diikut. Jangan ikut suka kita je. Nak. Kan? Ni bukan Tuhan ni yang kita nak nak minta ni Tuhan. Kan? Yang kita nak minta ni siapa dia? Rob. Tuhan. Kan? yang menjadi kan dia bukan kawan kita kan ha ni tuhan ha jadi yang pertama di antaranya dia kata hendaklah doa itu terpancar daripada hati yang yang tulus ikhlas minta ni minta biar hati ha hati kita ni ikhlas berdoa ni ikhlas biar betul-betul minta bukan main-main kan Ya Allah, ya Tuhanku, aku ni susah, ya Allah. Maka kau mudahkanlah urusan, kan? Ha, tapi kalau kau tak nak bagi, aku nak buat apa, ya Allah? Tak apalah. Ah, ha, ikut suka dia pula. Ha, macam tu mana? Boleh. Minta tu biar sungguh-sungguh. Nah. -sungguh. Ha? Ya Allah, aku ni banyak dosa. Ya Allah, aku minta ampun dengan kau. Aku bertaubat dengan kau. Ha? Bagaimana lagi aku nak meminta cara aku nak meminta ampun kepada engkau ya Allah. Kau tunjukkan. Aku ni banyak dosa ya Allah. Ah ha, baru betul kan. Kan. Ha jadi makna tu makna itu kesungguhan. Eh syarat berdoa sungguh. Eh ikhlas. Yang keduanya dipenuhkan dengan bersungguh-sungguh dan merayu dengan penuh kesedaran ah eh, tentang kelemahan Diri sendiri dan tentang berhajatnya kepada pertolongan Allah yang Maha Kuasa Yang menjadi tumpuan permohonan sekalian makhluknya ha, Jadi kalau kita minta ini bersungguh-sungguh Minta dengan penuh sedar kan? Minta dengan penuh sedar Memang kita ini berhajat sangat dengan Allah nah, ha? Ha, Kalau kita tak berhajat, tak payah minta Ha, jadi minta dengan keadaan kita penuh hajat ha, men, ha, Mengadu depan Allah Ta'ala Dengan sebab kekurangan dan kelemahan kita kan ha, Sebagai kita ni makhluk tak mampu buat apa-apa ha, Benda yang ada depan tangan Dalam tangan genggaman kita pun Kadang-kadang ha, Sesuatu tu boleh Boleh hilang daripada kita Yang ketiganya Jangan berputu asa Minta dengan Allah Jangan berputu asa Nah. Ya ha. Seperti mana kisah Nabi Nabi Ayub mana? Ha Allah Taala uji dia dengan penyakit. Ha dia berdoa tu tuan-tuan. Kisah Nabi Yakub berdoa sampai beruban rambut. Kita memang dah uban dah. Ha. Tak payah nak tunggu uban lagi. Memang dah beruban dah. Bayangkan Nabi Yakub tu minta sampai daripada usia dia muda sampai beruban tak pernah berhenti minta. Kan? Bayangkan tu kesungguhan dia minta tu. Tak dapat minta terus, minta terus. Kan? Ha, kita ni kalau nak minta tak dapat, ah, malas. Dah tak nak doa dah. Dah dapat pula tak mahu doa lagi. Ya Allah ya Tuhan kau berikanlah senang Berilah kaya Allah Ta'ala dah beri kaya Doa pun tidak lagi dah Dah kaya dia kata buat apa nak minta Dia lupa bahawa kaya tu boleh ditarik balik Dia lupa kaya tu boleh datang berkat Allah Ta'ala boleh beri berkat kepada kekayaan Berapa ramai orang kaya Harta dia tak diberkati oleh Allah Ta'ala Mana? Berapa ramai orang yang kaya Harta tak memberi manfaat pada dirinya Dan dia tak, tak boleh diberi manfaat kepada orang lain banyak tuan-tuan. Jadi maknanya kita ni mana minta dengan jangan berputus asa dengan dengan Allah Taala. Wala ta'asu min rauhillah. Jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah. Mohon terus, mohon terus, mohon terus. Lagi tak dapat lagi kuat, lagi kuat minta, lagi kuat minta. Ha jadi kita tengok kita belajar daripada nabi-nabi yang terdahulu. Minta dia Allahu Akbar. Bayangkan dia pada rambut hitam jadi putih. Minta. Mana kesungguhan dia tu. Tak pernah lekang. Minta dengan Allah Subhanahu SWT. Ha, nah, jadi kita, cuba kita nilai kita dengan mereka lah. Ada tak sampai begitu. ke tahap sampai macam tu. Nah, Hari ni orang berhajat dengan Allah Taala nak peksa. Habis peksa dah tak ada semayang hajat dah. Nah, Waktu pek sulung peksa, tiap-tiap minggu semayang hajat. Pak imam nak semayang hajat pun dah tak boleh. Semua semua dah kena panggil. Nah. Habis semayang hajat, habis uh, peksa dah tak semayang hajat. Nah. Sekolah-sekolah contohnya baca Yasin. Sebelum peksa, tiap-tiap minggu baca Yasin. Kan? Nah. Baca Yasin tiap-tiap minggu. Yasin ni bukan kerana sesuatu aja. Nah. Dia kena baca tiap-tiap hari. Ha, jadi kita ni tuan-tuan eh? Dah habisnya habis, -habis peksa Yasin tak buka-buka dah -buka ha, Ini satu perkara yang malang nak? Eh? Ha, Jadi kita ni Meletakkan baca Yasin Solat hajat Hanya sesuatu je Habis maknanya sesuatu hajat kita selesai Maka kita pun tak semai hajat lagi ha, Jadi janganlah begitu kan Dan apa ni hendaklah diulang-ulang permohonan itu pada bila-bila masa lebih-lebih lagi saat yang sangat berkat. Eh? Ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa saat yang berkat untuk berdoa. Bila? Pertama lepas sembahyang. Lepas sembahyang solat waktu adalah saat yang paling berkat untuk doa. Tapi hari ni kita tengok apa? Bukan nak marah tuan-tuan eh? Suara je tinggi. Ha, volume tinggi tak apa. Bukan marah kan. Saja je kan. Ha. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa saat yang mustajab doa ni lepas solat fardu. Yang kedua ialah pada satu per dua malam. Tak usahlah kita tolak ya satu itu seperdua malam sebab kita ni ha, Bak sepuluh dua malam ni tak berapa kita kan Kadang-kadang ha, bangun, kadang-kadang tidak Ni solat waktu Sibuk kita tuan-tuan Sampai kita tak ada masa untuk berdoa dengan Allah Rasulullah lagi sibuk daripada kita Tapi Rasulullah punya masa untuk doa Kan? Apa ha. salah doa? Angkat dua tiga minit Setidak-tidaknya paling mudah Rabbana atina fid dunia hasanah Takkan itu pun tak boleh? Kan? Takkan itu pun tak boleh? Sibuk benar kita? Bukan marah tuan-tuan eh? Cakap je. Eh? Tuan-tuan eh? Ha. Sibuk benar kita? Sebab tu kita kena muhasabah diri kita tuan-tuan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita lepas mayang je jalan. Lepas mayang je jalan. Nah, Kita angkat. Kita tak ada masa untuk berdoa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Menunjukkan kita ni tuan-tuan angkuh. Menunjukkan kita ni apa? Sombong. Kenapa? Kita tak mau minta. Sedangkan Allah Ta'ala menyebut. Udu'uni astajib lakum. Mintalah nasai aku perkenankan. Tapi kita tak nak minta. Nak. Allah tahu kita nak apa. Tapi kita tak nak minta. Minta ni kan doa ni kan sebagai satu usaha ikhtiar. Tapi kita tak mau. Ha, nah, inilah malangnya kita. Kan? Ha, malangnya kita sebab tu. Ha, ini adab yang perlu kita kita penuhkan. Yang keempatnya tuan-tuan, apa yang di pohon itu janganlah termasuk perkara yang dilarang. Minta sesuatu perkara yang dilarang. Nak, tak boleh nak. Itu sebabnya Bal'am bin Ba'urah. Nak. Dia minta tu benda yang dilarang. Dia minta kepada Allah, Ya Allah, Ya Tuhanku engkau binasakan ha, Musa dan tentera-tenteranya. Ha, tu Allah Taala tak berkenan kan. Kan, kerana dia salah guna. Kita tahu bahawa Bal'am bin Baurah ni Allah Taala beri kepada dia Ismul Azam. Dia ibadat seribu tahun. Allah Taala beri dia Ismul Azam, dia doanya terus dapat. Karena apa? Ha, eh, ulama mengatakan Ismul Azam yang dia dapat ni ialah Ha dia kata ya hayyu ya qayyum. Dia sebut je ya hayyu ya qayyum, dia doa so dapat. Maknanya doa dapat ela tu je. Oh, ini kalau kita kalau kita doa, ya Allah ya Tuhan bagi proton, turun proton. Yang boleh bercakap punya ya Allah. Nah. Kan? Bayang turun tu. Bayang tu Bal'am bin Baurah tu. Kan? Tapi Allah Ta'ala kata, Wahai Bal'am bin Ba'ura, engkau ibadat lama tapi engkau mati dalam keadaan kufur kepada Allah. Mana? kenapa? Disogok dengan harta benda dunia kan? Longgokkan harta, longgok harta pada dia. dia tak pernah tengok harta macam tu banyak. Syarat, syarat je kalau nak harta banyak. Wahai Bal'am, kami bagi syarat engkau doakan kepada Allah supaya tentera-tentera Musa Lawan dengan orang kafir kalah dan. Oh, ha, dia angkat tangan doa dia mustajab memang kalah. Ha? Ha, sehingga maknanya tentera-tentera Musa dan pengikut-pengikutnya ha, dia duduk di dalam ladang teh itu selama 40 tahun lama dia pusing. Tak jumpa jalan. Keluar tak jumpa jalan keluar. Nabi Musa pun berdoa, "Ya Allah ya Tuhanku sebab apa ni?" Ha. Allah Ta'ala pun kata, Wahai Musa, ini sebab doa Bal'am bin Ba'ura. Ya Allah, kalau engkau perkenankan doa dia, engkau perkenankan doa aku. Kau cabut maknanya, dia punya keistimewaan dia. Ketika mana dia berdoa, tengah angkat tangan, Bal'am bin Ba'ura, keluar daripada daripada diri dia tu. Lembaga ha, yang putih tengah menunggang kuda. Naik Kuda ha lembaga putih keluar daripada tubuh dia maka disebutkan bahawa itulah iman dia tercabut ketika mana selesai dia doa lidah dia terkeluar sampai kat pusat mati dia dalam keadaan kufur ha ni tuan-tuan boleh tengok dalam kitab minhajul abidin kisah bal'am bin baura patu mahaya tuan-tuan kan orang yang ya Ya harta ni kadang-kadang menggelapkan kita tuan-tuan. Kan? Harta ni menggelapkan kita. Biarlah kita tak banyak harta. Kan? Biar kita tak banyak. Harta ni kadang-kadang melalaikan banyak kita kepada kepada Allah. Kita sendiri ni kalau diuji Allah Taala dengan harta yang melimpah tak? Weh tak tahulah tuan-tuan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita tak tahulah. Hari ni mungkin kita boleh cakap tak? Kalau Allah Ta'ala turunkan Besok sampai kepada satu masa Allah Ta'ala sebut Izazul zilatil ardu zilzalaha Wa akhrajatil ardu asqalaha Wa qalal insanu malaha Bila digoncangkan bumi besok ha, Semua yang ada dalam perut bumi keluar dekat atas darat Yang dulu orang cari emas Sekarang melambak-lambak di atas daratan Anak, orang tak nak ambil kerana tak memberi manfaat. Hari ni kalau kita diuji dengan harta Kita pun susah juga kan Zaman orang memerlukan duit Diuji pula Iman pun boleh hilang kan? Iman pun boleh Boleh tergadai Sebab tu <Faktum> bahaya <tuh> Itu bahayanya ha, Jadi dengan sebab itu Apa yang dipohon Janganlah termasuk perkara-perkara yang dilarang Sebab ada kisah-kisahnya ya, Supaya kita tengok ambil aktibat Dan yang kelimanya Orang yang berdoa itu hendaklah dalam keadaan yang diredai Allah. Ya? Kerana orang yang dimurkai ya, disebabkan perbuatan yang salah. Masa doanya akan dimakbulkan. Jadi dengan sebab itulah maknanya kita nak berdoa ni kita kena pastikan bahawa kita ni jangan melakukan dosa. Jangan buat maksiat. Kan? Ya? Ha, dengan sebab itulah ha, ya, memberi peluang kepada kita doa untuk dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan orang alim asim macam mana Allah Taala nak perkenankan dosa dia hendak perkenankan doa dia kan elok juga dijelaskan hakikat sujud bukan setakat sujud anggota yang zahir tetapi juga sujud hati pada Allah Subhanahu Wa Taala apabila hati orang yang mengerjakan semai itu khusyuk kepada Allah Taala khusyuklah ha, pula anggotanya bersamanya dan apabila hatinya sujud kepada Allah taala sujudlah pula anggota dengan penyerahan yang sebulat-bulatnya kepada Allah Azza wa Jal di dalam segala keadaan dan urusan dan yang demikian dijadikan menjadikan orang itu muslim yang sebenar-benar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah didata, ditanya tentang hakikat Islam lalu baginda menerangkan maksud hendaklah hatimu berserah bulat-bulat kepada Allah dan selain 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 itu hendaklah orang yang Islam terselamat daripada seluruh anggotanya ha, terutama lidah dan tangan. Ha, jadi macam mana Islam? Ha, mana Islam ni mana? Orang yang terselamat daripada seorang Islam yang lain daripada lidah dan tangannya. Itu orang Islam. Bila tanya Islam macam mana? Islam ni ialah orang yang terselamat daripada Islam dia. Terselamat tu. Daripada apa? Daripada lidah dan tangan. Kalau kita duduk sebelah orang sebelah tu Islam. Tapi kita tak selamat daripada lidah dan tangan dia. Itu bukan Islam. Nak? Asyik duduk mengumpat kita je. Nak? Ha, tu, bah, itu, itu bukan ciri-ciri Islam. Itu bukan tanda Islam sebenarnya. Ha, jadi insyaAllah nanti kita akan sambung lagi Bicara kita pada yang ke-17 Iaitu membaca doa selepas duduk di antara dua sujud InsyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم إنا نسألك علمًا نافعًا ورزقًا طيبًا وعملاً متقبلا، اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة،, في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله